Bil air naik? Macam mana ni? Tahukah anda, penggunaan air oleh rakyat Malaysia lebih tinggi daripada yang disyorkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu? Kiranya, rakyat kita sebenarnya telah melakukan pembaziran air. Bila penggunaan banyak, mulalah bil air mencanak naik. Stresnya! Anda nak tahu cara jimat air? Mari mulakan dengan perkara paling senang yang anda boleh praktik di rumah. Anda perlu menutup paip ketika memberus gigi. Gunakan baldi untuk mencuci kereta dan elak penggunaan salur getah. Kenal pasti sebarang kebocoran di sekitar rumah anda. Jika terdapat sebarang kerosakan paip, anda boleh hubungi 1-800-88-7474 untuk sebarang pertanyaan.